Polis terima enam laporan salah laku seks pendakwa selebriti Rehman terhadap Da'i Syed bakal disambung. Da'i Syed ataupun nama sebenar beliau adalah Syed Syed Iqmal Muhammad Saiful Syed Jamalulail. Belum lagi selesai dengan kes Rehman. Muncul pula seorang wanita yang mendakwa turut menjadi mangsa kepada Da'i Syed. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hari ini kita berpulang untuk kita tengok uh, sedikit berita yang tengah viral ataupun yang tengah uh, menjadi bualan di media sosial uh, tentang selebriti yang dikenali iaitu Dai Syed. Da adalah selebriti uh, yang muncul daripada program uh, yang di TV3 iaitu Dai. Silap uh, Kes masih di dalam siasatan siasatan polis dan uh, di mahkamah uh, Shah Alam. Okey, sementara kita menunggu apa ni uh, laporan sama ada beliau disabitkan bersalah ataupun tidak, kita sebagai netizen sebenarnya kita janganlah cerita uh, walaupun berita yang tidak sahih. Sekarang ni banyak berita yang kita dapat daripada luar. Kita bukan ingin menyebelahi mana-mana pihak. Tetapi kita kita sebenarnya sebagai netizen sebagai uh, seorang ialah netizen kita berfikiran secara secara logik kita janganlah menambah tokoh uh, tentang keburukan orang. Saya tertarik untuk membuat uh, video tentang dai shed. Karena okay, sebenarnya kalau kita tengok kita kita buka saja di media media sosial semua uh, rancak bercerita tentang dai shed. Kena kita uh, masih lagi menunggu keputusan daripada mahkamah mahkamah, uh, mahkamah sya'alam sama ada beliau adalah adakah betul-betul di, disabitkan bersalah ataupun sebaliknya. Dan kita sebagai netizen sebenarnya kita uh, pada zaman sekarang ni kita tidak boleh menerima bulat-bulat berita yang sampai daripada kita sebenarnya tetapi kita uh, seharusnya kita bijak untuk kita terima dan kita tapis sama ada benda terbetul ataupun sebaliknya. Tetapi uh, jangan disebabkan Nilai setitik rosak susu sebelanga. Dia sebenarnya dai syed dia membawa uh, gelaran dai, okay? Gelaran dai dan uh, dia men menjadi bualan kepada orang sana. Kenapa seorang dai uh, boleh membuat ataupun boleh berlakunya uh, terjadinya kes-kes uh, seperti ini? Sebenarnya kita ni diuji. Okey, sebenarnya kita ni secara kalau kita fikir kita ni kita setiap manusia ni kita akan diuji mengikut level-level keimanan kita. Kita sebagai orang biasa sebenarnya level-level uh, kena uji kita ni mengikut kemampuan. Allah tahu kemampuan kita tahap mana dan ujian yang Allah bagi dengan kita adalah berdasarkan uh, kemampuan yang kita yang kita boleh yang kita boleh yang kita boleh tanggung. Okay, semakin besar seseorang itu semakin besarlah dugaan yang akan diterima. Okay, semakin besar seseorang itu semakin besarlah fitnah yang dia akan terima. Kita lagi sekarang adalah di di ujung-ujung zaman fitnah berlaku berleluasa. Okay, kita sebenarnya walaupun syed uh, dai syed di bersalah ataupun di tidak bersalah kita Sebenarnya kita mengambil Uh, pengajaran daripada beliau okey sebenarnya um, kita ambil benda kebaikan daripada dia dan kita apa-apa benda yang buruk tentang dia kita buang jauh-jauh okey kita sebenarnya kita jangan tengok perspektif daripada seseorang sebenarnya itu adalah masalah individu okey bukanlah masalah agama sebenarnya dapat pendidikan agama dari kecil lagi okey dari kecil lagi kalau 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 kita tengok biodata beliau beliau uh, mendapat pendidikan daripada kecil sebenarnya kita netizen di luar sana jangan kita beranggapan oh dai ah, dai memanglah biasalah dai imam muda biasalah uh, akan selalu membuat kesilapan, tidak kita kalau kita cakap uh, seperti itu kita adalah tergolong dengan orang-orang yang salah kita pemikiran kita adalah sempit. Jangan kerana nilai setitik kita kasih salahkan semua. Kita menyelibatkan nilai setitik rusaklah. Susu sebelah enggak buka. Itu adalah pandangan yang salah, okey. Itu sebenarnya adalah daripada individu itu sendiri. Okay? Kita sebagai kita nak kesalah. Kita ni selebriti ataupun kita ni bukan selebriti sebenarnya kita uh, kita seharusnya kita adjust kalau kita tahu sesuatu benda tu akan memudaratkan kita akan membawa fitnah kepada kita kita elak okey kena kita ni sebagai kerja kita sebagai apa okey bila kita jumpa dengan contoh andai kata kita jumpa dengan student uh, kita bagi tahu uh, ataupun kita jumpa dengan klien. okey kita jumpa dengan customer-customer kita kita bijak untuk kita atur pertemuan di mana kita uh, janji contoh macam uh, okay kita set masa dengan ada orang ramai. Okey. Kita set. Sebaiknya kita jumpa di sebelah siang lah. Siang. Sebab waktu siang panjang. Start daripada jam 7 sampai jam 6 petang. Itu adalah masa bekerja. Jadi kita habiskan masa bekerja tu untuk kita settlekan hal-hal dunia. Okey. Jadi kalau kita berjumpa, kita jumpa klien, kita jumpa customer selepas uh, jam 8 ke atas. Itu adalah boleh membawa fitnah kepada kita. Jadi kita... Kita uh, bijak untuk kita atur, kita tahu untuk kita atur uh, masa, kita tahu tahap, tahap, apa ini, tahap ke keimanan kita ke itu macam mana. Jadi kita jumpa lawan, kita jangan jumpa di sebelah malam. Sebab kalau kita sebenarnya berada di tempat uh, tersebut, kita nak tahu uh, macam mana untuk kita handle. Ialah sekarang kita boleh cakap Allah. Saya tidak. Uh, kalau kita saya berada di tempat tu mungkin tidak mm, akan terjadi. Saya tidak akan buat. Itu kita nak boleh sebenarnya berkata macam tu. Bila sesuatu dugaan yang uh, menimpa kita sebenarnya, baru kita tahu betapa besarnya untuk kita handle dugaan itu. Walaupun dugaan itu kita tengok kecil, tetapi apabila dugaan itu sampai dengan kita, kita tahu betapa besarnya untuk kita uh, menanggung dugaan itu. Jadi. Justru daripada itu kita uh, kita stop untuk kita memfitnah kepada siapa-siapa aja lah kita stop fitnah jangan menyebarkan berita yang kita tidak tahu okay walaupun berita itu benar kita tunggulah uh, pihak berkuasa ataupun kita tunggu apakah keputusan yang akan uh, terjawab kita tengok selebriti selebriti di luar sana. Uh, yang melagak-lagakkan adalah netizen dan juga media masa. Sebenarnya pada ujung-ujung zaman ni media masa dan juga netizen sebenarnya yang menjadi penyumbang utama berlakunya uh, berlakunya masalah kepada orang. Walaupun sebenarnya masalah itu berpunca daripada mereka sendiri. Tetapi apabila netizen ataupun media masa ditokok tambahkan lagi bertambahlah masalah itu menjadi menjadi rumit. Saya berharap kita semua dapatlah muhasabahkan diri kita agar kita terhindar daripada sebarang fitnah, terhindar daripada segala dugaan-dugaan yang yang besar yang tidak yang tidak mampu kita tanggung. Kita doa supaya dugaan-dugaan seperti ini kita dapat elak dan kita janganlah berlaku sesuatu dugaan yang kita tidak mampu tanggung. Pada zaman-zaman akhir ni sebenarnya kita kena jaga satu adalah fitnah dan juga satu adalah kita menjaga aib. Okey, kita jaga aib orang, Allah akan jaga aib kita. Okey, kalau Allah buka aib kita, maknanya berlakulah fitnah secara berleluasa. Dan Apa-apapun stay tune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.